We're a maximum security prison. You'll be handling rehab prisoners. Here we also have... Let's go. Punishment cells. And death row cells. Take off the hood. Aku dah jumpa dia. Siapa? The hangman. Orang yang gantung bapak tu. Kalau tempat lain, dia orang buat shot drop. Budak tu tergantung, struggle untuk 30 minit sampai jadi biru, kencing semua, baru dia mati. Bila budak tu jatuh, ada bunyi crack. Bondi biar. Nak kerja dengan dia. Kau nak buktikan apa ni? Apa compassion? Apa prinsipal? Mana? Memang dah melampau lah, Iman. Kau masuk sini, kau ingat kau boleh bilang aku apa betul lupa salah? Ya, memang aku pandai bunuh orang. So what? 身后事，1月12日晚上10点，卫视电影台独家首播。